dapat barang kemas palsu and memang saya tak boleh nak go on. I just file a case. I sue that person. It took 1 year and Alhamdulillah after 1 year I won the case and I get all the jewellery worth of roughly 80,000. Tapi disebabkan hutang daripada 2008 sampai 2015 tu macam saya dah tak tahu nak buat apa, so saya pakai barang kemas saya tu untuk saya pergi pajak gadai. Untuk few month okey, tapi after 6 month dah habis barang kemas, hutang makin bertambah. Dah makin bertambah hutang, saya rasa saya kena buat bisnes lain. Then saya buat another business. Ini saya invested roughly dalam 10,000. Saya beli mesin cuci karpet and then I bring the machine, saya pergi cuci karpet, cuci cushion, saya punya staff nurse, saya punya clerk. I mean, I do all the works lah untuk dapatkan extra income untuk cover saya punya monthly installment hutang-hutang yang lepas. Sebab kan kat Sabah ni, even though you are Malaysian, tapi kalau you are not from Sabah, you have to JV dengan Sabahan to buka company here. So after that, I JV with my partner. End up I got con and that's it lah. I lost my 10,000. But it's okay. It's not all Sabahan like that lah. Okay, it's not specific to the person. Lepas dah habis 2016, 2017, dah sebab dah tak ada duit, I need extra money to cover all the installment. I made another investment for my another business. I paid roughly 5,000 this one to be a so-called macam dealer untuk jual tudung, jual brooch magnet. This one I ambil daripada Turkey. Tapi sebab ilmu tak berapa banyak pasal currency conversion, dia punya tax daripada custom everything, and that after few months, I just cannot go through. I terpaksa stop because the cost is quite expensive. It's not worth it for me to go through again lah. And then after 2017 and 2018, saya buat another business. I use my capital also for my personal loan, roughly 10,000. Ini sebab saya ambil barang daripada pasar Filipin, yang Sabahan no lah where's the pasar Filipin, it's a pasar dekat area KK. So because the seafood is quite cheap, I jual seafood, I jual ikan bilis, udang kering, kadang I hantar balik Semenanjung. When I want to JV the partner here to buat company, the same problem happen lah. So from 2008 until 2018, all the debt is quite large amount for me. Memang sometimes I very depressed. And then in 2019, I wanted to start another business, but my DSR is memang betul-betul out, memang koyak, so I cannot make any loan. And this is the darkest period of my life lah, 2019. 2019 until February 22, memang I feel very depressed because all my cumulative loan roughly estimated 350,000. It's quite depressing, to be honest. Macam mana saya nak overcome benda ni? Saya terpaksa locum sampai 12 jam satu hari. Immediate saya kerja daripada pukul 8 sampai pukul 5, kerja di hospital, and then after pukul 5, I straight pergi locum, pergi kerja dekat klinik, up to the next morning. Pukul 7 pagi, balik rumah, mandi-mandi, and then pukul 8, I go to the hospital for my kerja as a medical officer lah. It's quite tiring, seriously. With the commitment of 5,000 monthly, saya rasa memang agak memenatkan. Nak tidur pun fikir hutang, bangun pun the first thing you think is about hutang. Kau tengok muka anak pun kau fikir pasal hutang. It's quite depressing. Macam semua benda buat tak kena lah sebab memang hutang ni memang benda yang sangat menyakitkan kalau kita tak kawal dengan betul lah. And seriously, mentally and physically, I'm exhausted. Sangat-sangat exhausted. Sometimes I dah rasa very, very hopeless. Sampai I dah tak tahu apa saya nak buat sebenarnya dengan hidup ni. So daripada 2008 sampai 2019, semua bisnes saya tak menjadi. I dah rasa macam tak ada jalan keluar dah dekat daripada masalah ni. And then I dah rasa macam I dah memang become very hopeless lah at that time. So after this time,
I dah terduduk 1 tahun, I think what should I do with my life? Takkan saya nak terduduk ni sampai bila-bila? Sebab komitmen 5,000 is quite a lot. So on February 2020, memang I think I have nothing more to lose. I dah rasa macam that's it. I need to do something untuk I keluar daripada masalah yang saya alami daripada 2018 lah. And then I made a decision in February, and then I fly back to KL just to attend a Far Capital event. Sebab I think I need someone to teach me. I need to find the knowledge untuk saya baiki saya punya masalah financial. And then saya decide untuk gain financial knowledge, sebab bagi saya kalau apa benda yang kita buat tapi kita tak dapat tahu dia punya basic, seriously we are not going anywhere lah. And then on March 2020 saya become a FarCap client. So once I become Far Capital client, apa yang saya dapat sebagai client? I got 2 things. First is financial restructuring. Financial restructuring ni apa maksud dia? Maksudnya kita tahu macam mana kita punya income dan kita punya komitmen daripada mata bank. Contohnya kita punya income as a doctor, kita ada kerja hakiki, kerja 8 to 5. And then kita punya passive income berapa banyak persen bank kira. And then kita punya hasil income like macam on-call, locum, semua tu. So macam mana kita nak arrange kita punya income tu supaya bank nampak okay, this is kita punya income legit dan valid. Okay, that's what I learned. And then the second thing from the financial restructure is about debt. As we know, kita ada banyak jenis debt. Hutang rumah, dia punya kadar interest berbeza. Hutang personal loan, kadar interest berbeza. Dan kad kredit juga kadar interest berbeza. Jadi, bila menjadi klien, saya dapat ilmu ini. Ilmu yang macam kita tahu mana satu interest yang tinggi and then interest yang rendah. Okay. So the second things I got after become a client is for the debt consolidation. Apa maksud debt consolidation ni? Maksudnya kita restructure back kita punya debt and then kita akan decide mana yang kita perlu bayar dahulu. Ataupun kita boleh buat daripada cashback daripada rumah untuk kita bayar hutangnya. Kenapa saya cakap buat hutang daripada, kita buat refinance ataupun kita beli rumah dapat menjimatkan lot of money kalau kita buat dengan betul. Sebab bila kita buat hutang rumah, dia punya kadar interest berbeza. Dia panggil monthly rest. So, and then kita akan dapat duit daripada monthly rest ni, and then kita akan tutup hutang yang daripada interest yang tinggi tu. Contohnya macam kad kredit ataupun macam personal loan. So after saya consult dengan Far Capital team, what they advise to me, for me to refinance my house. So I refinance my house and then I can pay half of the debt. So lagi separuh tu macam mana saya buat? Dengan ilmu yang diajar, dengan network yang ada, saya dapat lepas saya dapat refinance saya punya rumah, saya punya DSR even better, and then saya beli another rumah 2 biji tanpa menggunakan saya punya capital. Satu rumah 15% dapat diskaun, cashback with the cashback of 35,000. The second house saya beli 50% discount with the 220,000 ringgit. So with this kind of cash amount yang saya dapat, the cashback yang we call cashback, saya dapat tutup hutang-hutang yang lain. Okay. So as a result, after becoming the client from March 2020, komitmen saya selepas saya buat debt consolidation, komitmen saya berkurangan daripada 5,000 sebulan sebelum ni hingga 1,000 sebulan. Alhamdulillah, saya punya saving daripada memang kosong, zero kepada 6 angka setakat ini, alhamdulillah. And then saya dah tak ada hutang jahat. This is what we call hutang jahat.
half kilo of my jewellery yang daripada pajak gadai itu sudah saya dapat tebus dan sekarang selamat dekat safe deposit. So saya tak perlu bimbang untuk fikir pasal kena lelong, pasal bulan-bulan nak bayar upah simpan, which is boleh buat saya tidur lena jugalah. Daripada satu rumah back March 2020 up to now, alhamdulillah saya dapat 3 rumah dalam masa 8 bulan. And few other investment portfolio. Saya ada semacam hedge fund, stock dan etc. Ada yang saya punya portfolio ini, dia punya return of investment 150%. The best part is, I not even use my money. Duit ini semua saya dapat daripada debt consolidation, daripada refinance dengan daripada saya punya beli rumah dengan diskaun yang kadang-kadang macam tak masuk akal. Saya tak perlu bimbang pasal tenant setakat ni, alhamdulillah, sebab semua installment tu dibayar dengan penyewa. Kadang-kadang memang kita tak percaya kalau kita tak ada ilmu, 3 rumah dalam masa 8 bulan, it sounds impossible. On top of that, kita ada hutang sebanyak 350,000. Tapi nanti kalau ada tu, saya akan minta saya punya kawan masa belajar dulu, Dr. Irfan. Beliau pun memang menggunakan cara ini. Dan sekarang dalam masa 8 tahun, beliau boleh mengumpul sebanyak 23 rumah. I mean, it's doable kalau kita ada ilmu yang betul lah. Okay, daripada lesson learn yang daripada kisah saya ini, daripada 2008 sampai 2020, apa yang saya belajar, yang boleh tuan-tuan pun ambil pusing juga, ambil juga sedikit ilmu. Kalau tuan ambil sedikit ilmu, pertama sekali kita perlu invest dalam knowledge. Memang dulu saya semua bisnes yang saya buat memang semua saya pergi dia punya kursus. Macam untuk bisnes emas saya pergi kursus, habis dalam macam 15k, 10,000. Okay, tapi kalau kita tidak dapat ilmu yang betul, contohnya sekarang saya rasa ilmu keuangan. Bila kita buta keuangan, bila financial knowledge is not that strong, it's very difficult for us to go far. Okay. The second part is a get proper mentor. Maksudnya, kita dah tengok orang tu sukses belajar. So, kita pergi jumpa dia, kita belajar dengan dia and kita copy apa yang dia buat. InsyaAllah dapat tu. I mean, dia orang dah lalui banyak benda yang kita tak tahu sebenarnya. Macam saya belajar dengan saya punya mentor. Saya ada baru 3 rumah. Dia dah ada 60 biji rumah sebelum dia develop far capital. Obviously, masalah yang saya ada 3 rumah ni, dia sudah tahu dulu-dulu lagi. Last but not least, get a worse network. Sebab bila kita bergaul dengan orang yang sama nilai dengan kita, sama value dengan kita, at least orang ini, kawan-kawan ini, sekeliling ini, network inilah yang akan buat kita, akan support kita untuk kita pergi berjaya lebih ke depan lagi. So, kepada kawan-kawan, kepada tuan-tuan, puan-puan yang terasa peritnya mempunyai hutang yang banyak macam saya, dan kalau tuan-tuan rasa macam mau keluar daripada masalah hutang yang membelenggu ini, saya strongly suggest tuan-tuan dan puan-puan pergi kepada webinar besok. Ini daripada mentor saya. So kita boleh belajar strategi beli rumah tanpa menggunakan modal. Saya rasa setakat itu saja perkongsian saya, Dr. Fitri. So the floor is yours. Okay, terima kasih Dr. Mizi. Okey, terima kasih. Sebelum saya bergerak lagi ke depan, ada apa-apa soalan ke daripada partisipan ataupun attendees kita? Kalau ada, boleh chat, boleh tulis soalan sebab ini adalah sesi webinar. Jadi anda semua tidak dapat bercakap. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat tulis di bahagian chat. Saya akan bacakan dan kita akan terus tanya kepada Dr. Mizi. Okey, ada apa-apa soalan ke?
Ada buzzing di background. Okay. Wow. Soalan bertiba-tiba. Okay. Sebelum refinance ada berapa rumah? Soalan pada Zahir Ramli. Sebelum refinance, saya ada satu rumah. Start dengan satu rumah dekat Kuala Terengganu. That was start saya beli 2015. Itulah sebiji rumah saja saya ada. Daripada Muhammad Syariman, in case pernah refinance dan duit dah habis, apa lagi method lain? Ini a bit technical lah. Okay. Kita kena tengok refinance tu bila, and then kita kena compare how much the market sekarang. Okay. Tapi itu depends lah, tuan kena tengok berapa banyak, tengok bila tuan refinance rumah tu. Biasanya kalau kurang daripada 5 tahun, saya tidak cadangkan lah, sebab kena take into consideration dia punya legal fees and all the fees yang akan enclose lah. Okay. And then about market price, you have to check dengan valuer ataupun dengan valuer pun boleh, berapa banyak, how much the property dia punya value lah. Ataupun boleh juga check internet semua boleh dekat www.bridge.com. Okay, banyak lagi soalan ni. Saya akan bacakan tapi saya akan cuba baca dengan intonasi. Jadi supaya hilang formalities tu. It is very irony lah Doktor. Tambah sikit. Dari serik sebab hutang, tapi kemudian ambil lagi banyak hutang dengan beli lagi banyak rumah. Boleh jelaskan tak kenapa buat macam ni? Dah lah banyak hutang. Ni saya tambah. Dah lah banyak hutang. Lepas tu buat lagi hutang sebab nak tutup hutang kan. Dia macam gali lubang, tutup lubang. Lubang, ya betul-betul. Okay, dia macam ni. Sebab sebelum kita nak beli rumah tu, sebab rumah ni bukannya kita boleh beli macam tu saja. Kita kena check dulu apa kriteria dia. Dia ada 7 kriteria dia. Tapi kalau nak bincang pasal kriteria tu, then itu kena buka sisi lain. Okay. Pasal ini, once kita kena tengok salah satu 7 kriteria yang ada itu adalah multiple rental option. Maksudnya kalau untuk rental first option, okay. And then you can proceed. Tapi kalau first option untuk rental out, you have the second option. After the second option out, you have the third option. That means that you have multiple rental backup plan. What is your plan untuk itu rumah? So that means that once you dah buat beli rumah, you can ensure there is tenant there, and then the tenant will pay for the installment. That's my strategy lah. So kita tidak boleh beli macam kita contohnya untuk Airbnb. Kita target untuk Airbnb saja. Tapi once COVID happen, macam happening now, and then that's it. There's no other way around lah. So bagi saya itu the concept, you have to know what you are doing. Sebelum kita beli rumah, kita kena selidik dia punya median price, dia punya rental option macam mana, dia punya area tu berapa dia punya population, all the data that you have to know before you buy the house. Okay. So, itu dapat menjawab lah. Okay, thank you Dr. Mizi. Untuk yang live di Facebook, saya minta maaf lah, laptop lama jadi saya tak dapat buka Facebook. Saya akan baca soalan yang di Zoom. Apakah 3 hutang pertama yang diselesaikan dahulu? 7 hutang pertama diselesaikan dahulu. 3 hutang, 7. 3. Tapi banyak juga hutang tu, memang tu. Banyak sekejap, saya nak kena tengok slide balik. Saya settle saya punya personal loan dengan kad kredit. Assalamualaikum. Daripada Sehaji Dindin. Masa mula beli rumah pakai bank Islamik ataupun tak Islamik? Alhamdulillah. Alhamdulillah beriman. Alhamdulillah. Alhamdulillah hutang yang beriman Islamik. Kenal tak Cikgu Jamil? Tak Dr. Tarmizi. Alamak, macam mana ayat ni? Cikgu Jamil. Macam jiran saya batu. Sorry, tercakap Sabah. Ya, kenal. Tak nampak mana satu. Macam mana duit saving jadi 6 figures lepas beli rumah? Sebab cashback is quite okay. On top of that, cashback tu saya put dalam another investment tools. Saya tak masuk dalam bank semata-mata lah. I mean, there's a lot of chances for investment
there's a lot of investment tools. Tapi benda-benda tu semua kita kena belajar lah. Okay. Memang saya bukan ambil tu terus start dalam bank. Terus start dalam bank. Saya divert untuk investment tools yang lain. Okey, banyak soalan tentang beli rumah kat mana. Kat mana yang soalan? First, memang dekat prime area, dekat KL, satu dekat Johor. Okey. Kawasan ahem-ahem, tak boleh bagi tahu. Berapa lama tempoh repair DSR sebelum refinance? Mak ai, soalan bertimpa-timpa ni. Macam mana? Berapa lama tempoh Dr. Mizi repair DSR sebelum refinance? Sebelum refinance, that mean that saya refinance and then I can repair my DSR. Soalan dia macam terbalik sikit kan, tapi tak ya, apalah. terbalik tu. Sebenarnya saya refinance first, only then I can repair my DSR. Tapi before the refinance, kita kena make sure, macam saya cakap tadi, income dengan commitment, kita kena tahu which one is which, and then macam mana bank pandang kita punya commitment, pandang income tu. So kita kena tengok kita punya income dan commitment daripada mata bank, bukan mata kita. So kita kena belajar macam mana bank tengok lah. Okey, saya rasa soalan sama, beli rumah kedua ketiga tu kat Sabah ke? Tak. Daripada Zahir Ramli lagi, logik ke kalau beli rumah banyak kalau umur semakin meningkat sebab bank takkan bagi 35 years punya loan? So, ya, betul. Saya setuju. Dia untuk housing loan, dia punya tenure depends on your age. So kata kalau umur kita 20 punya loan, umur kita 25 untuk loan, beza dia punya monthly installment dengan umur kita 40. Okay. Dia ada beberapa kriteria lah kalau bank tengok tu semua dengan income, kita punya income tax, semua tu. InsyaAllah boleh. Cuma kalau lagi older you are, lagi tinggi installment lah. Pada Tuan Zaila Muhammad, berapa cash flow sebulan kau dapat bah? Ni saya baca bahasa Sabah sikit. Cash flow so far can cover my installment, tapi still another 1,000 commitment just for the for my properties lah. Okay. Muhammad Syairan, dia orang ni baca soalan kat mana? Oh, Syairan, chat dia, tulis je kat chat, saya boleh baca semua. Korang mengumpat pun saya boleh baca, jangan risau. Beli rumah pertama baru pakai bank ke LPPSA lagi berbaloi? Harga rumah nak beli 249. Ini soalan macam boleh Dr. Mizi kalau nak jawab. Okay. For government servant, okay. Kita ada benefit as a government servant, okay. First rumah kita punya kalau dengan bank boleh 90%, second rumah boleh 90%, the third house only 70%. So kata kalau first rumah kita beli PSA, sudah burn 100% LTV. So kalau you beli rumah the second house, they consider 90%, tapi the third house consider 70% already. So apa yang saya advise, first dengan second kita pakai bank, the third you pakai personal, pakai LPPSA. The fourth, fifth, sixth, seventh, it's up to you. There's a way untuk dapat 90% jugalah. Okay, terima kasih Dr. Mizi. Soalan daripada AI yang tak tahu anagrahim ke AI robot ke apa. Betul kan kalau saya salah dok masa dok buat refinance, maknanya monthly jadi tinggi. So lepas dapat extra duit terus settlekan hutang-hutang lain dulu. Does it mean komitmen dari 5,000 turun sikit lah kan? Tapi monthly rumah tinggi kan? DSR tinggi, DSR still bukan sama ke rasanya? Macam mana tu? Okay, dia macam ni. Sebab interest rumah tu dia berbeza-beza bah. Dia turun naik, dia ikut OPR. And now sekarang bank punya rate drop. So monthly installment pun rendah lah. Tapi rental still sama. Azhara Jamal, apa suggestion doktor? Rumah duduk sendiri better sewa atau beli? Okay, ni as a general lah, doesn't referring to anyone lah. Sebab kadang benda ni kita kena tengok case by case bah. Kalau you beli rumah yang pertama yang duduk sendiri, is considered as you punya liability. Sebab you tak ada income. So macam mana you nak buat? Ada you buat tenancy sendiri, ada either you buat tenancy agreement
ataupun you beli, you bagi sewa, you duduk nyewa rumah lain. So basically that's what I'm doing. Tapi bukan semua orang boleh buat macam tu lah. Saya faham juga all the commitment semua tu. Banyak soalan ni, 29, 30 soalan. Tak tidur malam ni. Nak tanya pasal cashback tu, selain bayar untuk join jadi klien, adakah perlu bayar lagi SMP, lawyer, lain-lain kos yang terlibat dalam pembelian rumah? Kena pakai duit sendiri dulu ke sebelum dapat cashback? Berapa lama tunggu untuk dapat cashback? Tenant cepat dapat ke? Mana soalan dia? Saya panjang sangat tu. Muhammad Syahiran. 9.41. Pada jam 9.41. Untuk join client, okay, untuk jadi client, you just bayar lifetime membership. Itu okay. Tapi anything yang kita beli is we deal with the developer. So all the cost, everything, dia akan bagi tahu siap-siap. Berapa you punya legal fees, berapa you punya valuation, and all those things lah. That one you deal with the developer. Okay, macam mana kira intrinsic value satu property? Alamak, itu a bit technical. I think itu kita kena buat kelas lain. Intrinsic value a bit technical. Saya rasa tak susah untuk malam ni lah. So, kita akan buat lain lah, Chris. Maaf siapa yang bertanya tu? Nanti kita akan buat sesi khas lah kalau soalan macam ni kan. Sekiranya beli rumah tapi rate sewa tak cukup bayar installment. Bank kena cari penyewa dulu siap-siap ke? Kalau kontrak 1 tahun je macam mana lepas tu? Soalan pada Aizuddin. Bagaimana sekiranya beli rumah tapi kadar sewa tak cukup untuk bayar installment bank? Kena cari penyewa dulu siap-siap ke? Ataupun kalau kontrak setahun je macam mana lepas tu? Okay, usually my personal opinion of view. Okay, for me, to be safe, I can make sure at least my tenant will pay my rental at least 75% amount of the installment. Sebab the rate of the interest is very high. So the 70% tu paid by the tenant, the remaining 25% is paid by me. It's so-called my investment lah. Tapi kalau dapat cash flow positif, lagi bagus. Okay, kalau so itu menjawab soalan yang pertama. Soalan yang kedua, okay, dia macam ni. Bank biasanya dia tengok installment, rental at least minimum 6 months. So kalau biasanya kalau kita nak buat kontrak tu biasanya saya buat every 2 yearly lah. Saya akan renew every 2 yearly. Sebab penat bah kalau setahun-setahun. Tapi biasanya bank akan tengok 6 months lah. At least you got 6 months in out. Ada tenancy agreement, ada stamping, ada in out from your account. Okay, next. Dr. Tamizi ada masuk program AKPK semasa hutang 350,000 tak? Alhamdulillah tak ada. Nasib baik tak ada masuk AKPK. Saya pun tak tahu macam mana saya nak buat. Okay, yang ni komen. Rumah pertama doktor tu duduk ke rent? Duduk ke sewakan? To be honest, my parents staying there. Oh, okay. Okay. Far Capital bagi suggestion ke untuk beli rumah? Banyak ni soalan. Sekejap, tak sempat baca dah bedah ni dah. Okay, Far Capital bagi suggestion ke untuk beli rumah mana? Location strategik dan Far Capital yang uruskan ke? There's a lot like 11 properties yang provided by Far Capital. All the data we provided by them. Cuma kita just tepuk dada, tanya selera kita, tanya kita punya DSR. It's up to us. Excuse me. First of all, sorry. I just want to know. I mean, just to make everyone clear here lah. Sebenarnya kita kena tahu apa dulu kita punya objektif. Jadi kita nak beli rumah. Dia setakat nak ada rumah banyak, ataupun untuk cash flow, ataupun untuk capital appreciation. From there baru kita decide apa yang kita nak buat lah. Okay, apa soalan yang dicatat ni kan? Okay, Kiftan punya soalan dah jawab. Banyak lah. Ya Allah, tak sempat baca, dia lari ke atas soalan tu. Share sikit doktor, macam mana Dr. Irfan boleh beli? Okay, nanti kita panggil Dr. Irfan, dia ada kat dalam ni. Nanti soalan saya simpan dulu.
Set your goals will decide. My DSR so bad doc, how I perbaiki DSR. Okay, good. Okay, any another testimony like you doktor? So sebab dah tak ada soalan lain, sebab satu je soalan macam mana Dr. Irfan beli sampai 20 biji rumah tak burst ke DSR. Dr. Irfan ada tak? Ada. Ada. So doktor, okay, sesi torture Dr. Irfan pula. Tadi Dr. Mizi kena torture dengan soalan. So any questions kepada Dr. Irfan? Dia dah ready dah tu nak kena bombat dengan soalan-soalan. Dr. Fitri, I think you made sama ni. Okay. Saya akan check balik. Sebab soalan dia bertimpa-timpa ni. Ya, betul. Muhammad Lokman, salam. Sekejap, Dr. Irfan. Muhammad Lokman. Untuk investment boleh kemudian tahu berapa di. Wah. Banyak ni soalan. Kita tak boleh tidur awal malam ni. Lokman, saya bekerja sendiri, freelance. Kalau kerja sendiri tanpa gaji tetap dan job sekejap ada takdir, ada tips tak untuk buat loan rumah tanpa melibatkan journal atau pakai nama orang lain? Tu nak saya jawab ke Dr. Irfan? Dr. Irfan? Dr. Irfan lah. Boleh, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I think to be secara terhormat, I rasa I cerita sikit lah what's my background semua lah. Kalau tak nanti orang tak kenal siapa lah, orang botak ni cakap apa ni kan. Okay, my name is Dr. Muhammad Irfan bin Abdul Rahman. I'm from Batu Pahat and currently resides in Batu Pahat also lah. I dah jadi officially property investor since 2012. That's when I bought my first house. But my journey actually starts in 2008 also. Same as Tamizi lah, Dr. Tamizi. We are university buddies. Bilik dia sama tingkat dengan saya lah, kalau tak silap saya. So atas satu tingkat. atas satu tingkat. Yeah, okay. So it was 10 years ago, right? Okay. So I start my investment journey in 2008. Masa tu I start dengan I memang tak ada duit, so macam mana I pergi invest in knowledge first lah. I pergi semua seminar-seminar, beli buku apa semua. So I graduate in 2011 and bought my first house in 2012. Bought my second house in 2015 and then I stuck dekat 2015 sebab rumah ketiga ni, as you guys tahu, perlukan 70% punya LTV. Tapi maksudnya saya kena fork down payment 30%. So back in my head, I only thinking of how to save money to pay a down payment of 30%. So I jumpa Faizal Rizwan, Far Capital punya founder, and he gave me few ways how to mitigate the problems of stuck at 70% LTV. Okay, so long story short, last year 2020, Alhamdulillah berjaya total my properties dalam my portfolio semua 23 properties lah. I know some people saying that apa ni kapitalis beli rumah banyak-banyak ni, apa tujuannya? I have my big why. You see, semasa I kecil, I have my mentor. Mentor saya adalah my grandfather. Okay, my grandfather, he's a property investor himself, and saya nampak, saya dah diajar macam mana beli, macam mana nak ambil sewa. So I nampak dia punya cash flow, I nampak macam mana buat pendapatan sampingan ni from property punya investment. And then I saw dia bila dapat duit, dia tak upgrade his lifestyle. Dia tak ada kereta, tukar kereta every 3 years.
Dia tak ada pergi melancong mana-mana. Melancong dia pergi rumah anak dia kat Kuala Lumpur ke, kat Terengganu ke, dekat JB ke, itulah pelancongan dia. Okay, so lifestyle dia sama je. Apa yang dia upgrade ialah how he give to people. Dia upgrade donation dia. So daripada rumah-rumah dia tu semua, dia boleh bina satu sekolah tahfiz, ya. Dia boleh and then bila dia dah pass away sekarang ni, I nampak rumah yang dia namakan rumah dia tu atas nama masjid. Maksudnya rumah tu disewakan tapi masjid yang dapat duit. So you see, bila dia dah tak ada, rumah tu still generate pahala untuk dia sebab dia bagi pada masjid. Okay, so I tak nampak capitalist is wrong because I've seen it myself. You can't give what you don't have. Okay, so what you have baru you boleh give to people, correct? So itulah inspirasi saya untuk beli banyak-banyak rumah ni. So sebelum saya kena attack jadi kapitalis ni, saya cerita dulu upfront my big why lah. Okay, so alhamdulillah sekarang 23 properties. Kalau nak cerita macam mana saya buat, dari awal tu memang 500 or to 1000 punya page tebal lah. Maybe you can follow me in my Facebook, Irfan Rahmat Invest. Maybe you can read some there, or maybe you can join Dr. Tamizi or Dr. Fitri punya circle under Faizul Rizwan Far Capital punya clients, and I will teach you one by one because we have our Telegram group, we have our Facebook group, so I can teach you. Not one by one lah, tapi teach you in videos and all. Okay, so that's my background, and itulah sedikit lah, at least you guys know who I am lah. So sebab topik malam ni topik hutang, I nak share sikit hutang, kenapa I berani betul ni nak hutang ni rumah banyak-banyak ni. Tak takut ke kan? Kan macam Dr. Tamizi hutang banyak tak tidur, tapi saya hutang banyak ni tidur makin lena pula, badan makin gemuk pula kan, perut makin boncet, jadi kepala makin botak. Alright, so my concept is what you have to know, what is a good debt, what is a bad debt. Okay, bad debt is hutang yang bawa duit keluar from your pocket. Good debt is hutang yang bawa masuk duit into your pocket. Okay, so good debt apa? Hutang rumah lah. You tak payah bayar hutang tu, tapi tenant you yang bayarkan hutang, and then you ada cash flow positif. Okay, that's a good debt. Good debt lagi contoh ASB loan lah. Walaupun dia punya ASB loan sekarang ni dah margin dia dah makin rendah, persen dia rendah, tapi still consider a good debt because you're not paying for your loan, but the persen dia punya Dividend. annual dividend, yes, annual dividend dia yang bayarkan you punya debt tu. Okay, so untuk macam Dr. Tamizi punya hutang, it's a double-edged sword sebab kalau in business, there's super high risk lah. If you don't know what you're doing, you boleh stumble lah. So bila dia buat personal loan, ni tinggi dia punya interest. Nombor satu, interest dia dah lah tinggi. Nombor dua, it using flat rate. Okay, you have to know also what is flat rate, what is monthly rest punya interest. Okay, monthly rest punya interest ni dia kira dia punya interest berdasarkan berapa balance of your principal. Okay, so dah lah loan rumah ni murah, and then dia punya cara kiraan pun murah lagi. So for personal loan, dah lah interestnya lagi tinggi daripada loan rumah. Okay, so macam contoh sekarang ni personal loan is about 5 plus 6% macam tu, where housing loan is 3%. Yeah. So lepas tu cara kiraan dia ialah flat rate. So dia kira semua you punya interest tu, tak kira berapa baki hutang you. So interest you adalah dia kira upfront, siap-siap.
So kalau nak nampakkan contoh ialah kalau ni saya bagi kiraan mudah lah. Kalau you kalau you ambil personal loan at 6%, kalau nak convert dikirakan kepada monthly rest punya loan ialah around 3% jugalah. Yes, around 3%. So maksudnya memang loan flat rate ni memang sangat tinggi. So kalau you ambil kita kalau nak compare apple to apple, flat rate 3%, monthly rest at 3%. Sebenarnya yang flat rate tu lagi mahal. So sebenarnya actually kalau the 3% from flat rate tu ialah 6% from monthly rest. So dia macam double sebenarnya kalau you buat comparison. Okay, maybe nanti I boleh sharekan the tables or the articles yang regarding this flat rate versus monthly rest punya. So you can get more clearer idea lah apa yang I cakap tadi tu. Kenapa dia lebih murah. Dr. Irfan, ada soalan. Saya sudah beli apartmen kat KL dan tinggal dah 12 tahun. Berhajat nak beli rumah landed tapi tak mampu nak apply loan baru sebab komitmen hutang tinggi. So apa cara terbaik untuk situasi saya ni? What's your DSR sekarang? What's your commitment and what's your gaji? Do you have any asal income? Because your question is too vague. I perlukan details untuk bagi jawapan yang lebih clear. But kalau you nak buat cara I lah, ni I buat contoh I lah. I sekarang walaupun I ada 23 properties, tapi I tak ada rumah sendiri. I duduk menyewa lagi. I sewa dekat Batu Pahat, Semidi, 700 je sebulan bayar. Okay. So orang pernah cakap saya ni bodoh. Apalah doktor ni, duit banyak-banyak menyewa je kan rugi. But actually orang yang cakap tu sebenarnya dia tak faham apa yang saya try buat. Tapi bila orang cakap bodoh, saya pun malas lah. Kita iyakan je lah. Yelah bodoh lah kita. Tapi dia tak tahu saya ada berapa properties kan masa tu kan. So it's okay. Orang, as long as you know what you're doing, biarkan je orang nak kata apalah. So my point is, bila you beli untuk rumah sendiri, is a bad debt. You kena faham tu. Kenapa saya tak beli rumah sendiri? Sebab it's a bad debt. So apa konsep I nak beli untuk duduk sendiri ni? My plan is bila I mampu, bila rumah I 23 ni dah naik harga ke apa, baru I jual ke apa, I pay by cash. That's my plan. Maybe some disagree, but that's my style lah. I don't want to have any bad debt. So I hope that question answers. Okay. Sebab it came from anonymous. So last question from Zailan Muhammad Yusof. How you manage your house and tenant, doktor? Okay. Number one, kalau rumah yang sewakan a whole unit, maksudnya tak ada bukan buat bilik. Saya ada buat dua jenis sewaan. Satu sewaan by bilik. Yang tu memang dapat untung lagi besar lah. Satu sewaan whole unit. Okay. Whole unit ni positive cash flow dia tak berapa banyak. Tapi mudah nak manage dia senang. Okay. Contoh rumah dekat JB saya, kat KL saya yang sewa whole unit. Saya akan buat fully furnished. Okay. Buat fully furnished, cantik-cantik, sewa mahal-mahal. Okay. Yang bila rumah ni, bila saya tengah renovate belum siap pun, orang bukan ejen dan orang telefon berduru-duru dah nak booking rumah saya. Okay. So bila you dapat sewaan yang mahal dan demand yang ada kat situ, it automatically give you the best tenant out there. Maksudnya tenant yang betul-betul mampu yang nak akan sewa rumah ni. So you dah screen awal-awal lah dengan buat strategi macam ni. Okay. So bila tenant yang bagus, you ada relationship dengan tenant tu tau. Okay.
tenant ni bukannya daripada B40 or lower M40. Tenant ni ialah T20 punya or yang professionals lah mostly. So they pay pun professionally lah they pay. Tak ada sangkut, senang lah, bukan tak ada lah, ada tapi rare case sangkut. Okay, and then I boleh build relationship dengan diorang. Ada masalah dia call, and then I panggil I punya repairman, repair je. So dia akan ganggu I mungkin setahun sekali yang tak ada masalah, ataupun bila dia dah nak keluar dia beritahu saya, so I boleh datang, boleh tengok balik rumah, I repair sikit, so orang tu next tenant boleh masuk dengan cepat. So menjawab tak soalan tadi? Ke saya melalut? So okay, soalan dia ada macam mana saya manage. Okay, so it's easy lah. Bila you build relation dengan you punya tenant, it's easier to manage. Sangat senang. But for room rental, memang kena ada orang yang jagakan. So in my case, I minta, I ada hire one manager unit untuk manage my units lah yang buat room rental tu. So I kena ada upah sikit lah kat situ. Yelah, bila room rental untungnya besar, modal pun nak kena besar juga. So apa, nasi banyak ke tak banyak, macam tu lah. Daripada AI, demand penyewa sentiasa ada ke untuk rumah-rumah yang nak disewakan dengan keadaan MCO, COVID semua? Apa cara doktor untuk dapatkan penyewa? Caranya sama je. Iklankan kat Mudah, iklankan kat iProperty. Make sure you cantikkan betul-betul you punya property, make it macam orang tak boleh resist nak sewa you punya property. Sebab you kena tahu, kadang-kadang kita ni macam saya duduk kampung ni, sebelum saya join Far Capital, saya macam pelik, ada ke orang nak bayar kondo ni, flat ni 2,000? Macam tak masuk akal tau. Sebab kat Batu Pahat ni boleh dapat sewa 600, 700 kan. Kenapa orang nak sewa kondo sampai 2,000? So bila I dah study, I dah faham apa how the game is played, so I nampak lah sebenarnya benda ni doable. You have to know company-company yang MNC, company-company yang besar-besar untung bilion-bilion ni kan, yang public listed punya company, dia bayarkan staff dia. Dia bukan setakat bayar gaji, dia bayarkan staff dia untuk sewa rumah. So dia orang punya budget juta-juta ni, dia nak hire the best employer, pekerja yang bagus. Dia dapat allowance rumah tau. Dapat allowance rumah. So mostly yang sewa rumah saya ni from ni lah, pekerja-pekerja MNC lah. So dia orang punya budget untuk sewa 6,000, 5,000. So memang saya rasa tak ada masalah. Saya tak pernah jumpa masalah tak dapat penyewa lebih 2-3 bulan. Tak pernah. Okay, tu je kot soalan yang rest dari Q&A. Let's scroll. Syarul, beli apartmen KL ni dah ada dah, ada 5, demand penyewa ada ke tak okey. Last, Ashraf Mu'anwar, adakah peluang untuk gaji bersih 2,200 untuk buat macam ni? Saya? Yes, please doktor, go on. Kalau tanya saya, 2,200 tu macam you layak untuk mohon low cost or medium cost lah. So use it properly. You buy that kind of house. You jangan ikut orang yang nak beli 600,000 ke 500,000 punya rumah. Kita macam Dr. Tamizi cakap, tepuk dada tanya poket Dr. Tamizi Tanya DSR sendiri. Tanya DSR sendiri. So kita tengok juga poket kita, kalau 2,200 ni saya rasa memang layak beli low cost or medium cost. So utilize it properly. Play your card well. Jangan ikut-ikut sangat orang lain. So kalau tanya saya, gaji rendah macam ni boleh ikut Far Capital ke? Boleh jadi Far Capital client. Sebab in Far Capital client, you boleh join
Fund Capital client, nombor satu you perlukan knowledge and data. Okay, kita I sebagai kerja lagi dekat hospital, so I tak adalah masa sangat nak cari data, compilekan data semua kan. So data ni you dapat freely from Fund Capital, they will share every month. And then knowledge, I pun daripada tak tahu macam mana nak beli property nombor 3, in 5 years punya spend, I boleh dapat 23 properties. So the knowledge they share is that memang real punya knowledge. Nombor 2, deals. Okay, from Fund Capital ni you boleh dapat deals yang tak masuk akal. Tak pernah lagi lah I jumpa 55% punya discount macam Dr. Tamizi tu boleh dapat. Memang tak ada, baru tahun ni. So kenapa? Sebab dia orang boleh poolkan ramai clients, so dia boleh attack this developer yang tengah terdesak nak jual rumah ni. Dia boleh push sampai 55% discount. So that's how Dr. Tamizi boleh keluar, exit from his hellhole, sort of to say, dengan beli dapat deal semacam ni, dapat cashback macam ni. So you won't get this outside lah, senang cakap. So yep, you boleh join Fund Capital, tapi nak beli rumah banyak-banyak tu you kena ada strategi. You buat mind map berapa tahun punya progress. Macam mana you nak naikkan dulu you punya gaji. So we go step by step. So kalau nak tanya I 23 property ni, is it hard? Yes, it's hard, but it's doable provided you have the right knowledge, you have the right attitude, and you have the right mentorship lah. And networking. Networking ni selalu orang overlook sebenarnya. But with the right networking, everything is possible lah. You know the how, the who, semua interconnected between your network. So I hope you tak join Fund Capital dulu pun tak apa. You naikkan income you ke apa ke. Tapi kalau you nak join Fund Capital lagi bagus. There's a way people in Fund Capital can help you in terms in building your portfolio and increase your hustle income. Dr. Irfan, 2 soalan lagi. Satu pada Richard Tan, sekarang boleh buat compress loan lagi tak? Itu satu. Tetap I think. Lepas tu kalau beli, yang satu lagi, kalau beli property antara cashback atau capital gain, LTV 70%, mana lebih baik in case kalau kena pilih salah satu sahaja? Okay, regarding compression loan, benda ni sensitif sikit. Sekarang ni dah makin susah. And it's doable but it's hard lah. That's all I can say lah. You tak boleh buat lagi macam I buat dulu 7 sampai 7 compression, dah tak boleh lah. Bank yang ada SD you jangan mati sub lah. As student, is it recommended to join as a Fund Cap client? Planning nak absorb knowledge before start kerja and ada income untuk beli property? Of course, yes, of course. In 2008, I join Fund Capital. I tak join Fund Capital, sorry. In 2008, masa I jadi seminar junkie tu, pergi je semua seminar tu, I hope there's something like Fund Capital lah, but there's none. So dengan harga 2,000 ni, I dulu bayar pergi seminar Robert Kiyosaki, seminar Jim Rogers 5-6 ribu tau. So you pergi Fund Capital ni 2,000 lifetime punya knowledge. So pergilah, join. Can. If you have the money, join. Okay. Okay, the rest ada soalan-soalan macam hasil income and then anything tu, Zaid Azwan semua, saya rasa yang tu kita boleh esok. Esok we have maafkan saya. Esok kita ada satu lagi webinar khas untuk tadi Dr. Mizi ada share kan, macam mana zero modal untuk beli rumah, tak kisahlah subsale ke, undercon ke, rumah premium ke, macam mana nak beli dengan zero modal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang 103 orang ni, kita ada 106 orang semua, saya sangat-sangat berharap esok kita dapat pergi satu lagi webinar untuk kita jumpa dengan mentor Dr. Tarmizi untuk pergi kepada webinar dia. Jadi pada pukul 8.30 tu, jangan risau, semua orang kami dah daftarkan. Anda hanya perlu buka email yang anda masukkan tadi ke dalam alamat Zoom, ke dalam borang Zoom.
esok tu sebenarnya malam ni pun dah ada yang dah dapat dah. Kita dah daftarkan. Jadi esok 8.30 pagi, ingat 8.30 malam. Esok 8.30 malam ada satu lagi webinar Zoom. Kita akan jumpa dan kita akan tanya banyak lagi soalan. Nak tahu hasil income ke, nak tahu apa benda compressing loan, saya pun tak tahu benda apa tu. Jadi ya betul Keith, thank you Keith Tai, dah dapat email tadi. Jadi boleh sertai. Jadi saya harap semua orang jangan berhenti di sini. Jadi nak edit klien ke tak edit klien, itu terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan. Yang penting ilmu yang percuma ni ambil dan manfaatkan. Walaupun sebenarnya orang kata banyak ilmu percuma, kadang-kadang orang people take for granted. Tapi saya yakin kalau kita ni orang yang menghargai satu benda, bila orang bagi percuma tu kita akan hargai. Kan? Okay, itu saja. Anything? Ada soalan terakhir? Sebelum kita akhiri sesi malam kita. Okay Keith, terima kasih. Jumpa lagi malam esok. The rest, kalau tak ada, terima kasih Dr. Tarmizi, terima kasih Dr. Irfan, terima kasih kepada semua partisipan malam ni. InsyaAllah kita jumpa esok dekat webinar seterusnya. Assalamualaikum dan selamat malam. Thank you. Bye-bye.